Alright, jom kita sambung pula eh. Yang terakhir. Faham eh? Ingat awak kena tahu awak bagi apa. Aku tiup air ke tiup udara? So kalau aku tiup air, kalau pressure aku tinggi, kena banyak air lah. Kalau aku tiup udara, pressure aku tinggi, kena banyak udara lah. Okay. Okay, PQR. Paling slow siapa guys? Tempat kedua. Hai. R. Paling laju kat siapa dekat Q sebab dia halui. Macam kedai. So, kita buat dia punya ranking. Kita buat dia punya ranking. Pressure paling lembik lah eh. Sorry, velocity tu. Velocity P. Less than velocity R. Less than velocity Q. Q is the fastest. Pressure pula. Pressure paling power dekat P lah. Part 2. Pressure dekat Q. Yang terakhir, paling power pressure di R. Okay. Water level ni macam mana? Biasalah awak bagi apa? Awak bagi air udara. So, ibaratkan air ni macam air holy water lah. Dia nak mempersetingkan kau. Dan aku datang secara aman dia naik kan. Naik macam apa? Apa kau belajar sejarah tu? 3G kan? Gold, glory, glory spell kan? Lari gospel, so tu lari naik. Tapi cakap, ah tidak, aku sesungguhnya aku asyadu Allah tidak ilah Allah, so dia tepi. So paling power kat sini api, so tak dapatlah naik tinggi sangat. So sini je dalam lah, boleh lah. Okay, tempat guna siapa? R. R akan naik sikit lah. Betul. Tapi paling dah gagal disamakan lah. Ni kaum kita yang tercundang, ya Q. Dia tewas di dirasuk syaitan. So dia paling air naik paling tinggi lah. Seperti sini mungkin. Ah, nampak? Macam tu lah water levelnya. Sekejap. Okey lah. Nah. Ingat kita tiup siapa? Tiup udara. Okay. Itu venturi. Tiup venturi tu penting lah sebab inilah adalah konsep Bernoulli yang paling cantik saya rasa. This is the best tool to explain Bernoulli's principle. Paling boleh. Okay, dah habis kan? Itu je dia punya teori. That is all for Bernoulli. Higher velocity, higher speed, lower pressure. Dah. Surah Allah Al-Azim. Okay, alright. And Venturi tube kena tahu. Okay. Jom tengok application. Okay. Alright, nombor satu. Pernah tak awak bila bawa kereta, bawa kereta memang tak lah, dalam kereta ke, pernah tak bila lori lalu awak rasa macam awak kena sedut dengan lori tu, macam, wuih, kereta awak bergoyang sikit. Ataupun bila awak naik LRT, kalau awak berdegil, awak duduk, kan cakap, please stand behind the yellow line. Tapi kau lah, tak adalah aku maco. Awak pergilah dekat sangat. So, bila train lalu laju, awak macam, wuih, macam masa kena sedut. Pernah tak? Pernah tak? Oh, pernah nampak sangat. Aku anjur tak dengar arahan. Kan pernah kan? Awak rasa macam ush, sedut. Ataupun bila kereta awak tengah bawa, lepas tu bapak awak buat slow, dah lah buat slow, lepas tu tak nak pergi ke lane kiri, degil kan? Ego. Lepas tu kereta belakang tu, the front dia potong untuk belah kiri. So bila potong, awak rasa macam ush. Awak rasa kereta macam bergoyang sikit. Itulah dia. Bernoulli's principle. Sebab apa? Bila laju. Sekejap, ada gambar. Okay.
Oh, ya. Okay, kita pakai share screen. So, nampak macam ni lah. Dia akan tulis, I think this one is kat UK. Dia akan tulis, please stand behind the yellow line. Oh, semua bagus masalah ni. Tak macam kita orang Melayu degil. So, semua nak duduk berapa ni. So, apa jadi, bila train jalan, train tu laju. Laju kan? Laju. So, bila laju, dia punya pressure high ke low? Low. Pressure low kat sini. So, pressure yang high di belakang awak tu akan tolak awak ke depan. Sebab ada perbezaan pressure. Di hadapan, laju. Pressure low. Di belakang, velocity low. Pressure high. Puff. Rasakan. Kalau nak sangat dekat kan, nak ambil cium terus. Dia perfect tu. Okay eh. Alright. Okay, ni pun boleh lah bila awak bila dua boat ataupun lah tak awak awak naik LRT, ada LRT juga belah kiri. Dia pun buat laju, kau pun buat laju, dua-dua rasa macam wuih, macam nak bercium kejap. Itu pun kena. Sebab tu tak boleh eh, kalau dua-dua train ada tengah ada penumpang, dia tak boleh buat laju ataupun seorang tu kena statik terus berhenti. Okay, nombor tiga lah pingpong. Siapa sini main pingpong tahu kan, ada bola top spin. Sama juga dengan tenis, top spin. Sekejap, alamak, siapa nak demo kriket ni untuk bola. Oh god. Basically, power spin pingpong kan. So macam mana spin pingpong sebab apa? Sebab arah laluan bola yang berbeza. Sebabkan itu akan generate velocity yang berbeza. Okay. Ke, macam mana? Okay, tengok pula kriket. Kita pakai analogi kriket lah sebab saya tak faham. Okay, nama je Einstein tak faham. Okay, tengok. Kriket ball Bernoulli. Okay. Alamak, saya tinggal bola kriket pula. Okay. So, macam mana kita nak swing bola kriket tu bagi dia pusing macam ular supaya orang tak boleh pukul. So macam inilah. Bola kriket, kalau awak nampak player, dia akan kilatkan sebelah aje. Sebelah kaki dia bagi kasar macam-macam. Dia akan sepak dengan dia punya spike kaki ataupun dia gesekkan dengan zip seluar. Hari jika kriket lah. Ambil kertas pasir. Tapi kertas pasir tak boleh. Kalau awak bawa kertas pasir, kalau awak bawa kertas pasir pergi dekat kena mau boleh kena ban tau. Ha, sekarang dah haram dah. Dia tak boleh. Botol cap lagi tak boleh. Apa pula botol cap pun otak dia. Fingernail sebagainya. So, satu lagi ni kita kilatkan sekilat-kilatnya. Sebab tu kadang-kadang ini pun tak boleh juga. Awak tidak dibenarkan untuk bawa Vaseline. Bawa lotion. Ha, ni Vaseline. Di dalam game. Awak boleh kena ban juga. Ha, tu ada isu tu dengan cricket Australia tu. Sama juga dengan ni sunblock. Dia akan tepek sunblock banyak gila dekat muka dia. Lebih-lebih supaya dia akan calik sikit. Letak kat permukaan yang shiny. Lip balm, lip balm ni mungkin ni kot. Puan lah kot. Lepas tu ada pakai gula-gula, minyak rambut pun ada. Kenapa? Kita nak sebelah sangat berkilat, kita nak sebelah sangat kasar sebab kita nak generate different different velocity aka different pressure. Okay, tengok sikit. Okay. Nak tanya guys. Okay, takpelah. Kita pergi contoh ni. Okay, nak tanya. Velocity, speed. Angin akan lagi laju belah mana? Belah shiny ke belah rough? Ini mesti akan sama salah. Angin akan laju belah mana? Shiny atau rough? Salah. Kan?
Saya dulu pun masa bayar awak, saya fikir mesti angin laju dekat belah shiny sebab dia tak, tak dia tak ada ni. Dia tak ada rintangan, licin je. Salah tuan Nira. Okay, kenapa? Okay. Revision. Apa apa formula speed korang? Speed speed. V sama apa? Lupa. Apa formula speed? V sama dengan ayo. Ha, speed sama dengan apa? Ya. Yeah. Ha, yes, good. D, distance bahagi time. Okey, nak tanya korang. Oleh itu, okey, dari segi masa, masa. Time, time of air lalu dekat rough dengan shiny, sama ke tak sama? Masa, masa. Does the wind travel at the same time untuk shiny side dengan rough side? Yes or no? Dari segi masa, T dia. Ha, salah semua. Kan, saya pun macam bayar, eh, ya cikgu tak ada lah. Kan, saya fikir paling laju belah shiny dan juga saya akan fikir, oh mesti masa angin lalu kedua-dua bulan tak, tak. Masa angin lalu untuk kedua-dua bulan ni tak sama. Tak, sama. Sebab apa guys? Bola ni sebiji. Kalau katakanlah awak kata apa? Katakan belah, masa belah shiny lagi sekejap. Maknanya takkanlah bola ni terbelah dua pula. Shiny yang sampai dulu. Tak. Dari segi masa guys, sama. Sebab bola ni sebiji. Mana boleh seorang pergi lebih apa lain. Contoh bola tu akan terbelah dua lah. Sebab kalau awak cakap masa dia lagi lagi pendek belah shiny, belah shiny akan sampai dulu kepada pemukul. Ni now tidak. Bola tu sebiji, sebiji sampai dekat pemukul. Tak adalah seorang ke depan, seorang belakang. So the time is constant. Constant. Kedua nak tanya. Distance. Sama ke tak sama? Distance of air travel dekat bola ni untuk belah rough dengan belah shiny. Jarak angin lalu sama atau tidak? Aduh. Ah, salah. Kan? Banyak betul banyak benda baru kita belajar. Jawapan ni tak sama, distance sama. Okey. Angin akan lalu extra distance dekat belah mana? Belah shiny ke belah rough? Kira, good. Kenapa? Yes, pandai. Sebab bila rough, angin tu kena lalu extra distance. Dia tak boleh, dia punya laluan takkan straight guys. Dia akan ke depan, alamak, ke kiri kejap, kanan sikit sebab dia nak elak laluan yang kasar-kasar ni. So, dari segi panjang, tempoh sama, tempoh sama. Dari segi panjang laluan angin tu, dia akan struggle sikit dekat belah rough. Tapi masanya sama. Katakanlah 2 saat, 2 saat dia lalu. Tapi rough side ni kena laju sikit lah sebab dia nak, dia kena go extra distance at the same time as the shiny side. Nah, tak aci lah dia, tapi nak buat macam mana? Dia kena go through lebih. So but D at rough side is higher due to due to more distance travel dekat hard surface tu. So soalan saya, velocity mana lagi laju, belah rough ke belah shiny? Ha, good. So velocity rough greater than velocity shiny.
Kalau macam tu guys, pressure mana paling tinggi? Yes. So pressure shiny greater than pressure rough. So ni pressure rough. Pressure shiny. Pressure shiny akan lebih tinggi kan? Berbanding dengan pressure rough. Pressure rough sikit je, satu je. So bola ni akan swing ke mana guys? Swing ke kanan ke swing ke kiri? Ya. Dia akan swing ke kanan. Pandai. Dia akan swing ke sini. Nampak? Fuf. Wah. Macam itulah kita nak swing bola. Step one, awak kena pastikan bola tu tak sama licin. Satu licin gila, gila-gila licin, boleh buat cermin. Satu lagi, sangatlah kasar. Sampai sakit kalau pegang dengan tangan. Ha, macam tu. Macam saya pun dulu sebab I was a fast bowler. And I was a swinger. And saya akan pastikanlah kualiti bola saya terjaga. Sebab tu kalau dalam kriket, yang swinger ni kita bagi dia baling awal-awal. Sebab masa awal-awal bola cantik lagi. Shiny side tu masih shiny. So kita akan, saya akan ambil saya punya kasut tu, saya sagat. Saya akan sagat, kasih hancur gila belah rough side ni. Sampai bola tu nampak buruk lah. Belah kanan atau belah kiri. And saya suruh kawan-kawan saya pemadang tu, bila pegang bola tu, make sure always ambil seluar korang, kilatkan belah shiny tu. Yang rough tu kau ambil kuku, kau cakar-cakar sikit. Supaya bola tu swing dengan sangat cantik. Tapi bila dah lama-lama, shiny side ni akan jadi buruk. So lepas tu awak kena passing kepada spinner lah. Spinner akan buat kerja dia lah. Saya maknanya kerja saya dah selesai. Saya dah manfaatkan ke shinian of the bola, and bola tu pun dah tak shiny sebab dah pakai banyak kali. Saya dah pakai. Okay, dah aku dah buat kerja aku. Silakan. Okay, faham. So kalau awak nak bola ni swing ke kiri, awak terbalikkan lah. Awak bagilah rough side ni belah. Okay, alright. Faham eh semua? Okay, thanks. Okay, ini pun kita ada kat lab. Tapi itulah. Okay. Kapal terbang pula. Macam mana dia boleh naik? Kapal terbang tu bapak berat. Tapi maknanya kapal terbang hanya naik disebabkan angin? Serius lah? Ya, serius. Okay. Nama bentuk kapal terbang ni adalah aerofoil. Aerofoil. Sekejap kita highlight sikit. Ya, aerofoil. Okay, tengok kapal terbang ni guys. Shape dia macam ni. Atas akan lagi lonjong daripada bawah. Okay, nak tanya juga, mana lagi panjang? Mana lagi jauh angin lalu? Atas ke bawah? Lajunya. Okay, so kita buat conclusion. So S, distance lah. Distance apa is greater than distance lower. Kalau macam tu guys, velocity paling laju kat mana? Atas ke bawah? Masa sama eh. Time sebab angin aerofoil ni sebatang aerofoil, dia lalu sama. How about velocity ataupun speed? Paling laju mana? Atas ke bawah? Atas eh. So velocity apa pun sama. Kalau macam tu guys, pressure. Siapa lagi power? Upper ke lower? So
sebab Bernoulli kata terbalik kan. So pressure upper less than pressure lower. So lift force is generated. Sebab tu kapal terbang boleh terbang guys. Sebab ada pressure difference whereby the lower pressure aka the lower velocity punya region ni is higher than the yang atas ni yang lagi laju. Ingat lagi laju lagi slow tekanannya. So naik. Ini angle of attack. Ini yang awak boleh belajar. Angle of attack yang minimum is 15 degree. Awak boleh ni lah siapa ada sini minat jadi pilot, you can learn about this. Siapa sini suka tengok air crash investigation? Saya suka tengok. Saya macam ketagih. Bukanlah suka tengok mati. Saya suka tengok dia study how there's a small failure causes a crash. Ezra. Okay, alright. Tengok MH370 ni. Ah, okeylah. Saya akan tengok. Tapi tengok tu kadang-kadang kapal tu meletup sebab satu skru lupa masuk. Macam alah bodohnya. Tapi itulah bahaya betul kalau kerja engineer ni. Awak kena pastikan kadang-kadang sebab apa? Sebab pekerja maintenance dia tak buat proper, kerja yang tak bagus, kerja asal boleh. Sekali pilot naik habis meletup sebabkan satu skru lupa nak masuk. Macam apa ah tu je mati eh. Itulah you gotta. Amanah ni banyak. So buat kerja ni kena berintegriti lah. Bukan sebagai engineer, sebagai cikgu. Saya cikgu kena buat kerja yang elok lah. Ajar awak bagus-bagus supaya awak faham. Saya pun berkat duit gaji. Itulah. Okay. Macam tazkirah pagi pula mention lah. So itulah dia eh. Deforce. Okay. Okay guys, saya tanya. Kalau saya terbalikkan aerofoil ni, saya terbalikkan. Apa akan jadi eh? Dia tak terbang satu, dia akan jadi apa? Memang tak terbang. Sebab sekarang dia akan penyek ke bawah, dia akan menekan ke bawah. Wow, kita boleh pakailah teknologi ni untuk buat something. Siapa tahu untuk apa? Kalau macam ni, dia akan naik ke atas terbang. Tapi kalau kita balikkan, dia akan tekan ke bawah. Dia akan jadi penyet. Kalau otak kau banyak penyet, wih sedap punya penyet. Apa akan jadi? Boleh tak kita pakai? Ish, iyalah aku boleh pakai kapal selam. Apa benda kapal selam tu Archimedes? Bukan. Come on. Fikir. Benda yang boleh tekan supaya aku lebih stabil. Tapi aku tak terpelanting, aku tak terbang naik. Aku kekal di, bagus. F1, Formula 1, pakai konsep aerofoil tapi dia terbalik kan. Sebab dia nak cengkam. Kereta F1 ringan guys, saya pernah pegang kereta F1. Dua orang dah boleh angkat kereta F1 tu. Sebab tu kalau tengok F1, bila dekat time pit service kan, pit stop kan, orang tu angkat pakai sendal je. Tak payah pakai Pascal pejana bodoh, tak payah. Dia pakai macam satu fulcrum. Songkit je, dah naik. So, ringan kereta F1 ni. Ringan, top speed pula dekat 400. Kau bayangkan, bahaya weh, boleh terbang. So, kita nak menekan. Tayar pun ringan. Tayar okey lah, tayar standard tayar lah. Tayar berat lah. So ya, saya tengok Bernoulli down force. Ni nampak ni. So F1 ni dia aku nampak terbang tu, aerofoil tu buat dia songkit. Ada lift force. Guys, apa kata kita terbalikkan aerofoil tu supaya instead of going up, dia tekan kita ke bawah.
kita dah lah banyak key accident sebab kita nak menang, nak menang kena low inertia kan, nak laju kan, so kena low mass. Tapi itulah low mass ni bahayalah, mati. So apa kata kita apply concept of Bernoulli, but instead of going up kita nak press it down. So kita invertkan design aerofoil tu, terbalikkan supaya kali ni belah bawah yang lagi panjang. So V lower is higher and pressure lower pula higher. So dia tekan apa ni. And lagi bagus lah, lagi laju dia pergi, lagi laju dia pergi, lagi banyak perbezaan velocity, lagi banyak perbezaan tekanan, lagi banyaklah downward force dia. So actually lagi bagus tu pergi lagi laju. Confirm kau tak terbang. Cuma kau accident lah, mungkin terlanggar tu, terlanggar ni lah. Nampak tak? Selain tu, F1 pakai juga dalam ni MotoGP. Ni ada MotoGP. MotoGP downforce. Sama juga dengan cycling. Siapa sini kaki suka main apa cycling? Down aerofoil bicycle. Kalau beli mesti mahal. Tak mahal, tak payah beli ya. Saya pun benda dia macam ni ya, beli. Tapi kawan saya ada nama je pun, tapi mahal gila benda ni. So awak pasang kat sini ya. Siapa saya, kalau yang perempuan saya kenal ni lah, Asep. Orang siapa sini suka cycling? Kat sini ya. So this thing will cause a aerofoil design. Dia akan menekan. Mana aerofoil kat sini? Okay, aerofoil kat sini. Inilah benda ni. Ni lah. Tapi tu lah dia punya view tak cantik sangat. So dia adalah design yang terbalik daripada aerofoil kapal terbang. Dia menyokong konsep F1 tu. Supaya kita nak, yelah cycling ni, ini pun boleh tahan laju lah kan. Awak pergi masuk letur di Langkawi ke Jadah tu. Apa dia? Ni harga dia, 600. Apa R ni? Rupi. Kalau rupi murah lah. Ke rupiah, rupiah lagi murah. So tu lah dia benda ni eh. Okay, alright, apa lagi? Kita dah habis ni. Ni. Ha. Bunsen burner. Bunsen burner pun pakai juga konsep Bernoulli. Sebab Bunsen burner kita nak pakai udara oksigen nak masuk ke dalam untuk membuat pembakaran. So spray nyamuk pun sama. Lupa aku. Ni. Tapi tengok ni lah pasal benda. Pasal benda, bila awak on, dia akan tembak anginnya sangat laju kat sini. Kat sini. Kat sini lah. Very high speed of gas. Bila high speed, pressure lower. Luar ni, pressure dia velocity dia rendah. So pressure dia tinggi. So udara akan berlumbu-lumbu masuk dalam. So oxygen will rush. Apa ni? Apa jadi eh? Dia dah. Okay. Dia akan rush in. So awak ada gas. Gas sebenarnya gas hidrogen lah. Hidrogen masuk dengan oksigen dapatlah api. Macam tu sebenarnya bahasa benda pakai guys. So guna konsep Bernoulli sebenarnya. Sama juga dengan spray nyamuk. Mana? Spray nyamuk ke spray air kan sama. So bila awak press tu kan, awak akan generate a very high pressure kat sini. Sorry. Kat sini. Sorry, high velocity. High velocity low pressure. So low pressure macam tadi lah. So ini macam konsep yang kau
bagi udara tu, so setan akan, wah, kau low pressure and kau low pressure, aku naik lah. So awak punya ubat nyamuk semua naik atas. Naik atas ni. So setan-setan semua naik sebab awak punya iman dan goyah. Sebab sini ada low pressure. Sebab laju ni awak, awak awak spray kan. So awak introduce a very high, high speed, low pressure. So I guess buat nyamuk, spray nyamuk semua naik, dia akan muntah keluar itu. Okay, apa lagi application dia? Okay, melambat lah eh. Carburetor, ha, ni boleh buat perbacaan eh. Just boleh ni lah, aerofoil kita dah tunjuk tadi, kapal terbang. Filter pump, banyak. Okay. Ni pasal CR, macam mana dia swing bola, boleh belajar dia. So CR pun pandai. Ini pemain bola SPM lingkup. Mungkin kat Malaysia lah lingkup, tapi tengok pemain Eropah ni, dia bagus CR ni, fizik dia A+. Okay, alright. Faiz Zupri tapi, kasihan Faiz Zupri kan. Dia lah menang Puskas Award, tapi sekarang dia main, dia main bola third division. Dia main dengan Penang sekarang. Apa main third division tu, gaji sikit tu. Itulah. Saya pun ada kawan, saya ada kawan main bola agak, dia main Melaka United. Tapi itulah. Kadang WhatsApp saya, kadang dia WhatsApp apa? Fit punya duit. Kesian kadang main bola ni, bila kau prime memang prime lah, tapi bila kau memang dah tak laku, memang tak laku gila. Kat Malaysia lah. So kalau minat sukan ni boleh, tapi untuk untuk pelajar-pelajar SVP ni tak payahlah eh. Saya galakkan sukan ni as a hobby je, sebab future dia tak berapa bright. Macam awak main jadi atlet, memang gah lah, macam siapa Farah N kan, wow, dia jadi influencer ni. Tapi bila awak dah habis, memang tak ingat awak dah. Pencin pun dapat cipok je. Dan sekarang awak bukan dapat gaji pun, awak dapat allowance. Dia panggil allowance, bukan gaji pun. And it's not that much. So Farah N tu dia pun, dia pun memang orang kaya lah. And dia pun dapat duit daripada ni lah, buat-buat Instagram-Instagram tu. Tapi yang lain yang muka-muka tak handsome, muka pecah rumah tu, aku ingat ada gaji ke. So dia orang kena kerja, kerja kedai makan, sebagainya. So if you want to pursue sports, saya sangat tak recommend lah. Awak buat as a hobby je. Saya, saya main cricket, walaupun saya, although saya dulu main Perak kan, tapi saya tak fikir, oh, I cannot do this, it's my full time, my hobby je. Sebab tu saya main cricket ni as a hobby je. Saya join masuk liga, main fun-fun je. So, beza eh, beza. Memang orang cakap, oh, hidup ni kau buat kerja yang kau nak, betul. Tapi it's beza, it's doing things that you like and doing things that can afford your life. Beza tu. Sama juga dengan music. Kalau saya fikir benda yang saya buat, saya dah lama dah jadi drama band apa-apa kan. Tapi about stability lah. So saya buat benda yang saya minat juga, which is physics. Tapi yang lain tu saya buat as a hobby, cricket and music. So, so can you. Okay, ha, tazkirah pagi lagi. Okay, so tu je untuk hari ni. Habislah Assalamualaikum Allahumma Azim untuk Bernoulli's Principle. Okey tak? Faham tak benda ni? Senang ke tak? Siapa siapa okey angkat tangan sikit? Okey eh. So benda ni senang. Okey, cuba recap 1 minit. Benda ni cakap apa? Somebody tolong recap. Benda ni cakap apa? Yes, high velocity. Awak mesti mulakan ayat dengan high velocity eh, sebab dia mesti punca dan akibat. Low pressure sebab apa? Sebab high velocity. So cakap dulu, high velocity, low pressure. Macam tu eh. Okay. Application. Ha, cuba bagi sikit, campakkan kat saya apakah application of Bernoulli. Bagi semua tu. Tulis sikit. Cakap sikit. F1. Lagi. Aerofoil. Lagi. Pansa mena. Bola kriket. Bola sepak. Lagi. Lepas tu ingat venturi tube tu, kena pandai. Venturi tube tu kau ingat, aku tiup air ke tiup udara? So kalau aku tiup air, pressure aku tinggi, air yang kena banyak. Dan ingat
mula-mula awak akan slow, makin lama baru makin laju. Tapi tak semestinya tengok juga diameter. Awak pakai straw Yakult ke, tiup setan. Awak pakai straw Yakult ke, straw boba. Kena ingat juga tu. Lagi senang, lagi laju kalau pakai straw Yakult sebab halus. Okay, alright. So, itu je untuk hari ni. So, thank you so much. Kita jumpa next class untuk buat revision untuk ujian satu, which is bab satu dan bab dua. Okay, password hari ni pula adalah apa? Bersiap. Inilah. Tiup setan. Macam best bunyi. Tiup setan. Okay, alright. So, thank you for today. We will bukan tiup T-I-U-P ya, tak kisahlah, takkan ada dua setan tu aku dah puh lah. Okay, thank you semua, good job. Kita akan start revision lah untuk ujian satu next week. Okay, thank you semua. Nampak ada 8 orang raise hand.